Salam sejahtera kepada Dr. Bonaventure. Kami dari Seksyen 7, Kumpulan 8 akan membentangkan e-portfolio syarikat perniagaan kami, wondrousart.co. E-portfolio perniagaan wondrousart.co, apa tu? Anda semua mahu tahu? Jom! Hai, saya Muhammad Safi Syafriza bin Harun Nizam sebagai marketing dalam syarikat kami, wondrousart.co. Wondrousart.co, ha, inilah nama syarikat kami. We provide take order and delivery service business which is craft and art industry. Jadi, kami telah menjualkan dua produk iaitu Eposystem dan Customized Kitchen. Ini merupakan contoh produk Eposystem yang telah kami jual dengan harga yang murah, iaitu bermula RM15 hingga RM25 mengikut desain pelanggan itu sendiri. Ini pula adalah contoh custom made kitchen yang kami jual dengan harga RM7 transparent background dan RM8 white background, juga mengikut desain pelanggan itu sendiri. Syarikat kami pun ada channel media sosial tau. Pertama, Facebook. Ini merupakan page Facebook syarikat kami, wondrousart.co. Kedua, page Instagram syarikat kami. Kami menggunakan channel ini untuk update hasil jualan pizza, soft seal serta hard seal, dan tidak lupa juga WhatsApp untuk sesiapa sahaja yang bertanyakan soalan berkaitan produk jualan kami. Nama saya Peggy Long Shooting dengan nombor matrix BA19110417 akan membentangkan tentang latar belakang company kami dan lokasi yang kami fokuskan dalam penjualan produk. Company wondrousart.co terdiri daripada 5 orang ahli dengan Basrul Ikmar bin Zunaidi memegang jawatan product manager, Lia Suraya binti Basri memegang jawatan accountant, Peggy Leong Shooting sebagai quality control, Christy Shenachin sebagai designer, dan Muhammad Safi Safriza bin Harumizam sebagai marketing manager. Lokasi yang kami fokuskan dalam penjualan produk kami boleh dilihat dari peta yang ditertera ini, iaitu bertumpu di area Kota Kinabalu dan Pepar Sabah dan wilayah Persekutuan Labuan. Saya Christy Shenachin selaku desainer syarikat wondrousart.co akan membentangkan pencapaian syarikat kami. Dalam masa 3 bulan menjalankan perniagaan kami, kami telah berjaya menjual sebanyak 61 unit produk dengan jumlah harga sebanyak RM690. Seterusnya, Facebook page kami telah berjaya mencapai seramai 65 pengikut sejak April 2021 dan 59 jumlah likes. Dalam Instagram page pula, kami mempunyai seramai 19 jumlah followers. Akhir sekali, berikut merupakan maklum balas pelanggan kami. Rata-ratanya, pelanggan kami amat berpuas hati dengan produk kami. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Hello, Assalamualaikum. Saya Lia Suraya Basri, berperanan sebagai accountant untuk business project wondrousart.co. Okay, di sini saya akan menerangkan tentang sales dan profit bisnis perniagaan yang kami jalankan, yaitu menjual kitchen dan juga epoxy stain. Sebelum menerangkan tentang sales dan profit perniagaan kami, terlebih dahulu saya akan menyatakan modal yang kami gunakan untuk memulakan perniagaan ini. Modal terpecah kepada dua bahagian, yaitu mengikut jenis produk yang kami jual. Yang pertama ialah modal untuk epoxy stain, yaitu sebanyak RM222.90, manakala yang kedua ialah kitchen sebanyak RM146.50. Jumlah keseluruhan modal perniagaan yang kami peruntukkan untuk memulakan perniagaan ini adalah RM369.40. Okay. Untuk sales perniagaan kami, oleh kerana produk yang kami jual tidak mempunyai harga yang tetap, saya boleh bahagikan ia kepada 8 kumpulan,
yaitu seperti dalam jadwal. Sebanyak 61 unit kitchen dan juga epoxy stand telah terjual dengan jumlah jualan keseluruhan perniagaan kami adalah RM690. Daripada jumlah keseluruhan perniagaan yang kami perolehi, yaitu RM690 tersebut, jumlah keuntungan bersih yang kami dapat secara berkumpulan adalah sebanyak RM245.60 selepas tolak modal, bil elektrik dan juga cas printing. Untuk keuntungan setiap ahli pula, kami menyatakan dalam bentuk e-commerce seperti yang ditunjukkan dalam slide video ini. Keuntungan dikira adalah selama perniagaan ini berjalan, yaitu 3 bulan. Keuntungan per individu dikira daripada jumlah keuntungan kasar setiap ahli, yaitu sebanyak RM138. Jumlah keuntungan bersih selepas menolak modal per individu, cas elektrik dan juga cas printing adalah sebanyak RM49.12 setiap orang. Apabila pengguna menginginkan sesuatu, internet adalah tempat mereka pergi. E-dagang telah berkembang dengan pesat sejak konsepsi dan begitu juga persaingan di antara penjual dalam talian. Kebangkitan digital telah mengubah cara syarikat beroperasi. Pelanggan tidak perlu lagi melakukan perjalanan ke kedai untuk membuat pembelian mereka, walaupun pendekatan dalam talian menjadikan belanja lebih mudah bagi pengguna. Ia juga membawa cabaran unik bagi syarikat e-dagang pada hari ini. Masalah penghantaran akibat Perintah Kawalan Pergerakan MCO. COVID-19 telah mempengaruhi hampir setiap industri di seluruh dunia dan tidak ada bezanya dalam pengiriman e-dagang. Perniagaan di mana-mana menghadapi masalah penghantaran kerana COVID-19. Beberapa syarikat penerbangan mengubah perkhidmatan dan polisi penghantaran. Penerbangan dibatalkan tanpa diduga. Peraturan pemerintahan berubah dalam skrip mata dan syarikat dari semua jenis menghadapi kenyataan sukar pemberhentian dan kekurangan kaki tangan. Seorang pekerja yang dijangkiti virus boleh menutup seluruh operasi. Moral of the value? Dalam dunia yang tidak menentu ini, anda pasti dapat memastikan satu perkara, iaitu akan adanya kelewatan pengantaran. Walaupun kita tidak dapat meletakkan butang henti pada pandemik dan kembali ke perniagaan seperti biasa, ada beberapa langkah yang dapat kita ambil untuk menjaga kesihatan dan kemajuan orang serta perniagaan. Bersikap proaktif untuk memberitahu pelanggan mengenai kelewatan. Sebaiknya berkomunikasi secara berlebihan. Letakkan sepanduk di laman web anda. Hantarkan di media sosial. Beritahu senarai email anda bahawa penghantaran mungkin mengambil masa lebih lama daripada biasa dan termasuk pesanan di suatu tempat semasa proses pembayaran. Terkait kaedah pemenuhan baru, anda boleh menawarkan penghantaran tempatan untuk pelanggan yang berada berdekatan. Lihat pilihan operator lain untuk anda. Anda boleh membeli label pengantaran dengan potongan langsung dari Shopify dan kemudian menjadualkan pengambilan atau penggunaan lokasi penurunan untuk memastikan jarak 6 kaki antara anda dan kurier anda.